Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna wa faqih ahlana wa auladana fi dinika. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala wa la hawla wa la quwwata illa billah Al-Aliyyil Azim Al-Azizil Hakim. Wa ba'du, tuan-tuan dan puan-puan hadirin sidang jemaah rahimakumullah. Alhamdulillah kita bertemu lagi pada malam ini. InsyaAllah kita sambung lagi tuan-tuan bacaan daripada kitab ringkasan kepada Syu'abul Iman karangan Al-Imam Al-Baihaqi yang asalnya diringkaskan oleh Al-Imam Al-Qazwini. Kita berbicara tentang ciri-ciri perbuatan-perbuatan dan juga akhlak yang baginda Rasulullah SAW menyatakan ianya sebagai hasil ataupun buah ranting, semualah cabang buah hasil kepada iman yang ada di dalam diri kita, dan ianya menjadi sebagai satu ciri yang khas yang sepatutnya ada kepada orang mukmin. Bila kita sebut ianya cabang-cabang iman, bermaksud perkara itu sepatutnya ada. Sekiranya dia beriman, mesti ada perkara-perkara itu, sama ada akhlak, sama ada perbuatan, ataupun sama ada nilai yang ditunjuk oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadis baginda. Kerana ini perlu ada, kerana inilah hasil sebenar daripada iman. Dan kita juga sebut sebelum ini tuan-tuan, sekiranya tiada seseorang itu masih seorang mukmin tetapi kurang sempurna dari segi kelengkapan ataupun dari segi ciri-ciri yang ada padanya. Kita sambung hari ini tuan-tuan cabang yang ke-68 sebagaimana yang ada dalam kitab kita ini. Berkata Tuan Syekh Tuan Pengarang rahimahullah, cabang iman yang seterusnya, ranting-ranting buah-buah iman yang seterusnya adalah sifat yang sentiasa memuliakan tetamu. Memuliakan tetamu, ikramud dhaif. Yakni bila kita sebut memuliakan tetamu itu adalah cabang iman, bermaksud kalau kita seorang yang beriman, tetamu datang bertandang ke rumah kita, maka kita akan semampu mungkin menunaikan haknya yang disebut sebagai memuliakan tetamu. Nanti kita akan sentuh tuan-tuan tentang apa yang dimaksudkan kadar memuliakan tetamu itu. Dalilnya adalah hadis daripada Sayyidina Abu Shuraihin Al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu di dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, sebagaimana yang disebutkan oleh Sayyidina Abu Shuraih, qala sami'tu udhunaya, dia kata dengan dua-dua telinga inilah aku mendengar.
wa absarat sami'at uzunaya, telah mendengar dua telingaku, wa absarat aynaya, dan telah melihat kedua-dua mataku, hina takallama Rasulullah, ketika mana baginda Rasulullah berbicara sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka Rasulullah pun bersabda, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyukrim dhaifahu, maka muliakanlah tetamunya, maka muliakan tetamunya. Falyukrim dhaifahu jaizatahu, maka muliakanlah tetamunya pada pemberian ataupun kita kata layanan kita terhadapnya. Qalu wa ma jaizatuhu, sahabat-sahabat tanya apa yang dimaksudkan dengan kalimah jaizatuhu itu tadi. Rasulullah pun menjawab, yaumahu wa lailatahu wadhiyafatu salasatu ayyam, faman kana wara'a dzalika fahuwa sadaqatun alaihi. Sekurang-kurang layanan yang baginda Rasulullah sebut, satu hari satu malam kita tunaikan haknya. Tetapi yang sempurnanya adalah 3 hari 3 malam. Adapun selepas daripada kadar 3 hari 3 malam itu, maka ianya dikira sebagai sedekah, yakni ihsan semata-mata daripada kita sebagai tuan rumah. Wa qala man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa, baginda juga bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata-kata yang baik ataupun dia diam. Dan tambahan dalam riwayat, sebahagian riwayat, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia memuliakan jiran-jirannya. Kita khususkan kepada tetamu di sini. Kita pada zaman sekarang ni lah, alhamdulillah, dari segi kemudahan tempat bermalam yang bersifat hotel, homestay dan sebagainya, di kebanyakan tempat memang sangat mudah didapati. Adapun pada zaman-zaman yang sebelum ini, walaupun ada rumah tempat tumpangan dan sebagainya, tetapi ianya adalah satu perkara yang sangat-sangat kita kata bukanlah sesuatu yang menjadi kebiasaan untuk seseorang buka pusat ataupun rumah tempat persinggahan. Sebab itu kita lihat pada perjalanan baginda Rasulullah dan para sahabat itu, kalau di padang pasir itu berhentinya di tengah padang pasir, turun bermalam, cari kayu api, memasang khemah dan sebagainya, bermalam di tengah-tengah padang pasir. Sebab ianya bukanlah satu perkara yang mudah untuk dapat tempat untuk bermalam di tempat-tempat yang dijadikan sebagai tempat bermalam yang boleh kita bayar atau sebagainya. Sebab itulah antara perkara yang sangat sulit, tuan-tuan, sangat sulit kepada seorang manusia itu adalah keadaan pada ketika dia sedang bermusafir. Itulah masa susahnya, sebab dia tidak ada keluarga yang bersama dengan dia, ataupun kalau dia ada bawa keluarga sekalipun, mereka adalah terpisah daripada tempat asalnya. Tempat asal, tempat rumahnya itu lengkap, bekalan makan, tempat berteduh. Tapi bila seseorang sudah masuk dalam perjalanan, dia sudah kehilangan perkara tersebut. Dan tentulah perkara asasi makan, minum, kerehatan itu satu perkara yang kita anggap sebagai tercabut daripada seorang yang sedang bermusafir. Sebab itulah sedekah ataupun ihsan
kepada orang yang sedang bermusafir ini termasuk dalam antara amal soleh yang paling afdal. Sebab orang itu betul-betul berada dalam keadaan yang memerlukan. Memanglah kita boleh jawab, tuan-tuan, mana ada sekarang ni senang, duit pun tak apa, sebab walaupun duit tinggal di rumah, tinggal dalam bank, kita bawa kad. Ni zaman kita sekarang lah. Tetapi masih lagi, tuan-tuan, ada bekalan wang ringgit sekalipun, tetap dari segi kerehatan badan itu perlu kepada tempat. Sebab tu Rasulullah SAW menganjurkan bagi orang-orang yang beriman ini, dia dianjurkan yang Rasulullah SAW sebut sebagai hak, yakni perkara yang sangat-sangat dianjurkan. Dia tidaklah sampai berdosa kalau kita tak bersedia menerima tetamu ke rumah kita, tetapi ianya adalah satu perkara yang sangat-sangat ditekankan dan digalakkan oleh baginda Rasulullah, sehingga kan baginda meletakkan dengan siapa-siapa yang beriman kepada Allah, muliakan tetamu. Cuma tuan-tuan, Rasulullah SAW sebutkan dalam hadis yang kita bacakan itu tadi, sekurang-kurangnya berikanlah ruang untuk dia berehat sehari semalam. Kalau kita yang sempurnanya berikan kepadanya 3 hari dan 3 malam. Selepas daripada itu, kita berhak untuk tolak ataupun kita berhak untuk sebut, saya selesai tugas saya ataupun selesai saya tunaikan hak yang sebagai tetamu. Tetapi Rasulullah masih galakkan lagi, kalau lebih maka ianya dikira sebagai satu sedekah. Sedekah maksudnya kita sendiri yang berbuat ihsan. Cuma tuan-tuan, dalam yang dimaksudkan memuliakan itu bermaksud kita berikan apa yang termampu yang kita ada, dan tidak disuruh pun kita berbuat sesuatu yang lebih daripada kebiasaan. Sebab itu disebut, kalau tuan-tuan dalam kitab-kitab syarahan hadis ni disebut antara adabnya supaya kita juga tidak terbeban. Sekiranya kebiasaan kita makan satu-satu jenis makanan, ketika ada tetamu kita hidangkan juga apa yang kita makan dengan kadar kemampuan kita. Tidak perlu disebut at-takalluf. Takalluf ni jangan kita buat sampai menyusahkan diri, sekiranya luar pada kemampuan. Tetapi kalau kita mampu, maka itu adalah satu ihsan lah. Ini bukan setakat kita beri dia berehat, ada tempat bermalam, tumpang bilik dan sebagainya. Kita pula beri dia makan makanan apa yang ada kemampuan kita. Tapi kalau dalam kemampuan kita, kita beri dia makan lebih daripada apa yang kita biasa makan sebagai niat memuliakan, maka itu semua termasuk dalam pahala-pahala amal soleh, pahala dan juga ganjaran amal soleh yang akan diberikan. Dan itu ciri seorang mukmin, orang yang beriman. Sebab apa? Dia melihat ini saudaranya yang berada dalam kesulitan, dia tidak akan biarkan begitu saja tanpa dia berikan bantuan sekadar apa yang dia mampu. Ini kalau kita bincang tentang bermalam lah. Di zaman sekarang ini kita menerima ziarah, kebiasaannya orang yang berziarah pun tidak bermalam, tapi dia datang berziarah untuk bertemu. Apa yang kita mampu raikan? Yang pertama, kita sambut dengan wajah yang manis. Jadi kita sambut dengan wajah yang meraikan. Itu juga termasuk dalam memuliakan tetamu. Kemudian kita sambut dengan ucapan, dipanggil ucapan mengalukan, tarhib. Dia sebut, mah sila tafaddal. Walaupun pendek tuan-tuan, ini termasuk dalam ikram. Kemudian kita jemput untuk dia duduk dan kita hidangkan sedikit sebanyak jamuan, itu semua termasuk dalam ihsan dan juga memuliakan tetamu. Maka itu sebenarnya menunjukkan kepada iman yang ada di dalam hati kita. Kita tengok bagaimana kisah Nabi Ibrahim alaihissalam ketika didatangi oleh para malaikat yang sedang dalam tugas mereka untuk pergi ke tempat kaum Nabi Lut. Dalam Al-Quran sebut kisah ini. Mereka datang bertemu dengan
Nabi Ibrahim AS terlebih dahulu membawa berita gembira, khabaran, wahyu, memberitahu tentang baginda akan direzekikan dengan anak. Kita tengok bagaimana layanan Nabi Ibrahim AS itu. Baginda masuk ke dalam rumah ataupun ke dapur untuk menyediakan untuk sembelih kambing ataupun sembelih binatang ternakan untuk dihidangkan kepada tetamu yang hadir ini. Maksudnya memang betul memuliakan tetamu. Dan ini satu perkara yang termasuk dalam cabang-cabang iman, dan ini amalan para anbiya, para nabi alaihi wassalatu wassalam, sangat-sangat memuliakan tetamu mereka. Dan kita ambil perkara ini sebagai salah satu daripada apa yang kita amalkan dan kita dapat tunaikan. Kemudian tuan-tuan, sambungan pada ciri yang seterusnya. Untuk tetamu kita jelas sampai setakat itu. Cabang yang ke-69, sebagai seorang mukmin, kita ada satu sikap yang kita sebut sebagai menutup aib ke atas saudara-saudara dan kenalan-kenalan kita, dan juga orang-orang yang beriman ini. Kita menutup aib-aib mereka yang kita ketahui, khususnya daripada persoalan dosa-dosa yang mereka diuji dan tergelincir melakukan perkara tersebut. Ini juga adalah ciri dan sifat yang perlu ada pada orang beriman. Kalau ciri yang ada dalam hatinya adalah suka membuka dan menyebar luas kekurangan orang lain, itu bercanggah dengan ciri-ciri yang patut ada pada orang mukmin. Sebabnya baginda Rasulullah SAW menyatakan kepada kita, sifat seorang mukmin itu dia akan menutup aib saudaranya yang lain dalam apa bentuk aib sekalipun. Tuan Syekh bawakan hadis daripada Sayyidina Salim bin Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma di dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Hadis yang panjang yang kita pernah bacakan, yang mana baginda Rasulullah SAW sebut, al-muslimu akhul muslimi. Orang Islam itu adalah saudara kepada orang Islam yang lain. Ya, Rasulullah sendiri yang letakkan persaudaraan itu. Tersebut seorang Muslim, asalkan dia seorang Muslim, maka dia adalah saudara kepada Muslim yang lain. Ini persaudaraan itu datang daripada Rasulullah. Kita ada persaudaraan disebabkan pertalian darah. Ini dipanggil persaudaraan secara tabiat. Maksudnya secara adatnya kita lahir maka kita adik-beradik, sesama perut yang sama daripada perut ibu kita, maka kita adik-beradik. Kita ada pertalian hubungan kekeluargaan. Tetapi Rasulullah mempersaudarakan kita walaupun orang yang tidak ada pertalian darah dengan kita, asalkan dia seorang mukmin. Rasulullah menyebut al-muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yuslimuhu. Seorang muslim itu tidak akan menzalimi seorang muslim yang lain, wala yuslimuhu, dia tidak akan membiarkan saudara muslimnya yang lain itu dizalimi tanpa dibantu. Itu maksud la yuslimuhu. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Barang siapa yang sentiasa berada dalam keadaan, barang siapa yang berada dalam keadaan sedang membantu hajat saudaranya, kana Allahu fi hajatihi. Dalam keadaan itu Allah Ta'ala juga akan menunaikan, membantu segala hajat-hajatnya. Tuan-tuan, kalau ada hajat, ada perkara yang ingin kita mohon pada Allah, ingin kita capai, salah satu caranya, salah satu amalan untuk kita mendapat hajat kita itu, kalau kita lihat saudara-saudara kita yang ada hajat dan keperluan, kita bantu dia.
InsyaAllah dengan bantuannya itu tadi, atas dasar keyakinan kita pada jaminan Allah, pada jaminan baginda Rasulullah SAW, moga-moga Allah Ta'ala juga tunaikan segala hajat dan keperluan kita. Wa man farraja an mu'minin kurbatan farrajallahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumal qiyamah. Barang siapa yang melepaskan saudaranya, seorang mukmin itu, seorang mukmin dari kalangan saudaranya itu daripada kesulitan dan kesempitan, Allah Ta'ala juga akan melepaskannya daripada kesulitan dan kesempitan pada hari kiamat. Yang terakhir ni tuan-tuan, wa man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang menutup aib seseorang muslim itu, maka Allah Ta'ala akan menutup aibnya pada hari kiamat kelak. Tuan-tuan, ini yang kita panggil value itu, nilai yang dipegang oleh seseorang mukmin. Di samping kita ada berpegang pada perbuatan-perbuatan yang kita kena buat, di samping kita berpegang ada ucapan-ucapan yang kita dituntut untuk sebut dengan lidah kita, dan kita juga ada nilai yang kita pegang, iaitulah kita tidak akan suka untuk membuka aib saudara kita yang lain. Kalau ada keadaan-keadaan yang menuntut perkara tersebut sekalipun, ianya bukanlah satu perkara yang dijadikan kebiasaan, bahkan kerana semata-mata kerana darurat ataupun kerana keadaan yang mendesak untuk maslahah yang lebih luas. Akan tetapi untuk menjadikan ianya sebagai satu kebiasaan, bercerita buruk pasal orang lain, menyambung-nyambung, ini kita sambung mulut-mulut orang lain dalam cerita keburukan orang lain, ini semua bukan daripada sifat dan nilai yang kita pegang. Bahkan ada hadis yang juga kita pernah baca sebelum ini, yang mana Allah Ta'ala beri amaran kepada orang-orang yang suka buka dan dedahkan aib orang lain ini, suka bercerita buruk tentang orang lain, suka mengumpat saudara-saudaranya yang lain, akan sampai satu masa Allah Ta'ala pula akan dedahkan aibnya. Itu akan berlaku. Allah Ta'ala beri amaran, Allah Ta'ala berkuasa untuk mendedahkan pula aib dirinya di hadapan orang lain. Kalau tak di dunia sekalipun, di akhirat akan terdedah aib kita itu. Wal'iyadzubillahi ta'ala. Moga-moga Allah Ta'ala pelihara dan selamatkan kita. Jadi tuan-tuan, dalam bab aib orang lain ini, para ulama kita beri kepada kita beberapa kaedah rawatan hati. Sekiranya timbul keinginan nak bercerita tentang buruk orang, nak menyebar buruk orang lain, antara rawatan hati kita peringat diri kita bahawasanya kita pun sangat-sangat banyak aib dan sangat-sangat banyak dosa di hadapan Allah. Barangkali saudara kita itu tersalah langkah, tergelincir, terikut nafsunya, lalu terjatuh dalam satu-satu maksiat. Kita tahu perkara tersebut, kita nasihat, kita tegur, tetapi kita tak cerita pada orang lain. Sebab dia juga sama macam kita juga ada salah dan silap, cuma rezeki kita Allah Ta'ala tutup. Dan tutupan daripada Allah, tuan-tuan, ini adalah satu nikmat. Allah tutup aib kita ni, itu nikmat daripada Allah. Kita perlu memelihara nikmat ini dengan syukur pada Allah. Allah Ta'ala tutup aib kita, caranya kita juga akan usaha untuk tidak mendedahkan dan membongkar aib saudara-saudara kita yang lain. Sebab bila kita sebut ianya satu nikmat, Allah Ta'ala boleh tarik nikmat itu pada bila-bila masa saja yang dia kehendaki. Kalaulah sudah tersingkap nikmat, ditutup aib tadi, ditarik oleh Allah ketika itu terdedah, maka tidak ada siapa lagi yang boleh selamatkan ataupun tutup aib dan maruah kita melainkan rahmat daripada Allah sahaja. Sebab itulah Allah Ta'ala beri jaminan, galakkan kepada orang mukmin, kalau kita nak supaya aib kita ditutup oleh Allah Ta'ala di hari akhirat kelak,
kita nak salah silap kita yang kita telah tersalah langkah, tersilap, tergelincir pada mengikut hawa nafsu kita dan sebagainya, yang kita telah menyesal, kita berharap supaya Allah Ta'ala tutup dan sembunyikan di akhirat kelak, bahkan di dunia lagi. Jadi tuan-tuan, ini perlu kita jadikan sebagai, ini tanda mukmin. Kalau kita berjumpa dengan orang-orang yang cukup gemar bercerita buruk pasal orang, bahkan yang lebih teruk, orang itu mencipta cerita buruk tentang orang lain, itu adalah keadaan yang sangat-sangat bercanggah dengan nilai iman yang ada dalam hati seseorang mukmin itu. Dan kita tengok zaman sekarang, zaman media sosial ini cukup mencabar. Sudut-sudut kekurangan tuan-tuan bila sebut aib ini, aib barangkali aib berbentuk fizikal. Dia mungkin rendah, dia mungkin tempang, itu aib juga. Aib fizikal, kita tak bercerita, kita tak akan burukkan dia. Boleh jadi aib itu, kekurangan itu melibatkan orang terdekat, ahli keluarga, isteri atau anak-anak. Ada orang dia pilih, bila dia tahu aib seseorang itu, ada anak dia bermasalah begini, dia cerita buruk pasal anak orang itu untuk tujuan dia nak jatuhkan ayah orang tersebut. Dia tahu ada kekurangan pada pasangan orang itu, dia sebarkan dengan tujuan nak jatuhkan pasangan orang tersebut. Ataupun aib orang itu sendiri didedahkan dan diceritakan dengan tujuan untuk manfaat ataupun faedah-faedah duniawi yang sementara, sedangkan balasan yang menunggu itulah balasan yang sangat-sangat buruk. Sebab tu tuan-tuan, Tuan Syekh Imam Al-Ghazali rahimahullah, Imam Ghazali ada sebut antara hak persaudaraan sesama Muslim itu, ada beberapa hak yang Imam Ghazali nyatakan. Antaranya Imam Ghazali sebut hak saudara kita itu adalah hak kita jaga lidah kita untuk kita diam. Apa yang disebut, saya bacakan tuan-tuan. Yang dikatakan hak untuk kita diamkan lidah kita itu adalah kita diam daripada menyebut kekurangan-kekurangannya, sama ada di hadapan ataupun ketika kita berada di belakangnya. Kadang-kadang memang ada sungguh kekurangan di depan kita. Kita duk biasa berurusan, kita tahu dah dia ni kalau buat mesti ada sikit sebanyak tak sempurna. Kita boleh tegur, kita boleh nasihat, tapi kadang-kadang ada setengah-setengah masa kita perlu tutup mata. Itu maksud kita bertasamuh dengan dia pada kekurangan dia itu tadi. Kalau kita nak jadikan benda tu sebagai poin untuk kita nak panjangkan persekitaran, kita boleh. Tapi kita pilih atas dasar ini persaudaraan sesama Muslim. Aku pun tak sebut perkara ini di depan dia, cukup. Kita tak apalah, kita terima kekurangan tersebut. Dan juga lebih-lebih lagi ketika dia tak ada, kita tak bersambung pula pergi bercerita tentang kekurangan orang itu tadi, saudara kita tadi, kepada orang lain yang tak berkaitan. Ini dimaksudkan kita diamkan daripada menyebut aib seorang itu. Begitu juga antara adab dan juga hak dalam persaudaraan ini, ada ketika-ketikanya kita tidak perlu membalas percakapan dia, tak perlu kita menghentam ataupun mengkritik kekurangan-kekurangannya itu. Ini semua akan membawa kepada perhubungan yang baik. Dan yang lebih buruk tuan-tuan dalam bab menutup aib saudara-saudara Muslim yang lain ini, kita dapati ada sebahagian yang kesukaannya adalah mencari-cari. Yang tadi kalau dia tahu, dia tak cari, tapi tiba-tiba dia tahu, nampak, jadi dia pun tutup kekurangan saudaranya itu. Ini alhamdulillah. Ada yang dia ternampak ataupun dia kebetulan tahu perkara tersebut,
Lepas tu dia cerita, ini buruk lah. Ada yang lebih buruk tuan-tuan. Dia tak nampak, dia tak jumpa, dia tak tahu secara tanpa pilihan dia, dia sendiri pergi cari, dia sendiri pergi ngintip, pergi yang disebut sebagai tajassus. Tajassus ni kita pergi mengintip, kita pergi korek dan gali untuk tahu kekurangan orang lain. Maka ini adalah antara yang paling teruk dalam bab ini, dalam bab kita membuka dan juga tidak menjaga aib saudara kita muslim yang lain. Ini semua tuan-tuan balasannya ataupun ancaman daripada Allah Ta'ala adalah yang kita sebut tadi, bila-bila masa saja Allah Ta'ala boleh rentak dan tarik penutupan aib kita oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita pula yang akan didedahkan segala kekurangan dan juga keburukan kita. Sebab itu dalam Islam ini ada larangan untuk mengintip dan ada larangan untuk bersangka buruk. Ni dia berkait rapat ni, dia berangkai. Bila seseorang itu bersangka buruk, dia akan mula mengintip-ngintip, yang kita sebut sebagai menggali-gali, mencari-cari kekurangan saudaranya itu. Setelah dia berusaha mengintip atas dasar sangkaan buruknya tu tadi, barangkali dia berjumpa kekurangan saudaranya, lalu didedahkan dan disebarluaskan. Sedangkan kita dituntut yang pertama bersangka baik. Barangkali ada betul salah itu dia buat, betul, tetapi boleh jadi ada, orang kata apa, uzur di atas kesalahan yang dia buat itu. Setelah kita bersangka baik, kita pun tak sambung lagi cari tentang kekurangan dia. Dan yang ketiga, kita tutup mulut kita daripada bercerita. Ini sifat dan ciri yang sepatutnya ada pada seseorang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Tapi ujianlah tuan-tuan, kita ni zaman media sosial, keluar satu berita tentang keluarga orang lain, datang keinginan nak tahu lebih lanjut lagi. Kalau isu-isu kekeluargaan orang lain, perkahwinan, perceraian tu antara tajuk yang paling orang-orang sekarang suka bincang. Sedangkan kalau kita tak tahu pun, tidak membawa sebarang kekurangan pun pada apa yang kita uruskan hari-harian dalam hidup kita. Kalau kita tak tahu satu maklumat pun tentang keluarga orang lain, tak mengurangkan pun darjat kita. Tetapi begitulah, kita ni diuji dengan sikap ataupun sifat nafsu ni, suka nak tahu tentang orang lain. Sebab itulah Allah Ta'ala perintah, jangan kamu mengintip-ngintip, jangan kamu bersangka buruk, dan jangan kamu dedahkan aib saudaramu yang lain. Jadi tuan-tuan, Tuan Syekh Imam Ghazali sebut, ketahuilah seseorang itu tak akan sempurna imannya sekiranya selagi mana dia tidak menyukai apa yang dia sukai terhadap dirinya itu dan buat benda yang sama terhadap orang lain. Kita suka kalau kekurangan kita ditutup, kemudian kita baiki secara sendiri tanpa direndah-rendahkan. Maka begitulah juga kita akan suka kepada saudara-saudara kita yang lain perkara yang sama. Jadi kita tidak akan dedahkan aib saudara-saudara kita, tuan-tuan. Cukuplah malam ni dengan dua ciri yang kita bincangkan: menghormati tetamu dan menutupkan aib-aib saudara kita. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.